Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah dalam arus perdana pembangunan negara membawakan kepada anda isu pembangunan luar bandar yang lestari untuk kesejahteraan sosial. Menjana komuniti luar bandar yang progresif melalui pemerkasaan modal insan, infrastruktur dan ekonomi yang berdaya saing. Memberi aspirasi kepada masyarakat desa supaya seiring dalam aspek kemajuan dan pembangunan negara. Ikuti dan saksikan kampung kita setiap Rabu jam 6 petang di TV3. Jom balik kampung,